Bapak Tunggal IBT yang mempunyai anak menepati syarat ataupun yang nomor 2 tambahan RM300 kepada penerima kategori isi rumah berstatus warga emas. Kategori bantuan IBT yang mempunyai anak tambahan RM500 pendapatan 2.500 dan ke bawah, bilangan 1 ataupun 2 anak, kelayakan asas RM1.500, kelayakan selepas kadar tambahan adalah RM2.000. Manakala yang mempunyai 3 anak dan lebih, kelayakan asas adalah RM2.000, kelayakan selepas kadar tambahan bantuan adalah RM2.500. Manakala untuk pendapatan yang 2.500 hingga RM5.000, bilangan anak 1 ataupun 2, kelayakan asas adalah RM600 dan kadar kelayakan selepas tambahan adalah RM1.100. Untuk isi rumah berstatus warga emas pula adalah tambahan sebanyak RM300, pendapatan 2.500 dan ke bawah, yang tidak mempunyai anak RM1.000 dan selepas kadar tambahan adalah RM1.300. Manakala yang mempunyai 1 ataupun 2 anak RM1.500, kelayakan selepas tambahan adalah RM1.800. Manakala yang mempunyai 3 anak atau lebih RM2.000 dan kadar bantuan selepas tambahan adalah RM2.300. Bagi isi rumah yang berpendapatan 2.500 hingga RM5.000 yang tidak mempunyai anak adalah RM400 dan selepas tambahan adalah RM700. Untuk yang mempunyai 1 ataupun 2 anak, bantuan sebanyak RM600, selepas tambahan adalah RM900. Untuk yang mempunyai 3 dan lebih anak, bantuan RM800 dan